Didik TV KPM Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Saya Nisa akan menemani anda selama satu jam ini. Kita nak belajar satu lagi subjek teras yang sungguh menarik dan best. Seperti apa yang kita suka nak ingatkan setiap hari, kekal menjaga SOP di mana saja anda berada. Sekiranya anda ada keperluan untuk keluar rumah, jangan lupa pakai pelitup muka, pakai dengan kemas dan betul. Sentiasa jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Sekiranya tak ada keperluan, duduklah di rumah. Adik-adik yang cuti sekolah tu duduk di rumah. Jaga diri, jaga kesihatan, jaga orang sekeliling kita dan Jangan lupa daftar vaksin. Baiklah, Nisan ingatkan kepada anda semua. Hari ini satu lagi subjek yang sangat-sangat menarik di mana kalau dulu di sekolah mungkin ramai yang rasa macam susah je. Tapi betul ke susah? Jom sama-sama kita belajar. Jom kita berkenalan dengan guru ini. Kita tonton profil beliau. agak-agaknya kan berapa kebarangkalian untuk nisa dapat nombor 6 setiap kali baling dadu kita cubalah oh hmm macam mana ni berapa ya agak-agak kebarangkalian hmm tak dapat juga nombor 6 ni hai hai nisa buat apa tu eh hai ha, saya ha. tengah baling dadu ni lepas tu saya tengah fikirlah berapa kebarangkalian untuk saya dapat nombor 6 setiap kali saya baling tak Alah, dapat simple pun. je nisa ya. Benda ni sebenarnya kita akan terokai kita ha? akan belajar sekejap saja lagi Oh, wow. ha, itu dia yang kita nak belajar pada hari ini iaitu kebarangkalian. Jadi jom kita persilakan Cikgu Amiruddin daripada SMK Puteri Ampang ataupun Mesra di Sapa. Cikgu Ami, apa khabar Cikgu? Cikgu sihat semua khabar baik Nisa. Oh, macam mana perasaan Cikgu hari ini? Oi, okey excited sebenarnya kita untuk teroka i satu subjek daripada mm -hmm. matematik tambahan ni. Yeah. mungkin anak-anak di luar sana terasa takut Gerung atau gemetar untuk belajar matematik tambahan. Tapi mm. jangan risau. Kita akan pastikan ini adalah subjek yang paling senang untuk kita fahami. Ya, baiklah. Saya sebenarnya nak jemput Cikgu ke sini untuk kita sanitasi dahulu tangan kita, Cikgu. Silakan. Boleh, boleh, boleh. Sementara dalam pada kita menjaga penjarakan fizikal kita di sini. Saya juga ya. Okey, baiklah. Nampaknya hari ini topik kita adalah di bawah subtopik kebarangkalian kalian iaitu pemboleh ubah rawak. Dan Cikgu Ami ada sebutkan tadi bahawa senyum matematik tambahan ini tak perlu ditakutkan. Senang Betul. dia sebenarnya. Yang Betul. penting beri perhatian. Saya tak seorang je Cikgu. Ah, oh. Nampaknya saya nak kena ajak kawan-kawan saya juga Bukan Nisa saya bersama dengan kan, siapa tu? Saya bersama dengan kawan-kawan saya juga Dari SMK Puteri Ampang Jadi jom kita persilakan kawan-kawan kita Hai semua Hai selamat pagi Wah semuanya hai. ceria oh, hai. Tersenyum Sehatra. manis semuanya Hai Saya nak berkenalan oh. dengan mereka Jom okay. kita sama-sama berkenalan Saya panggil uh, Ruyen dahulu untuk perkenalkan diri Silakan Salam sejahtera Saya Ruyen dari SMK Puteri Ampang Terima Hai kasih. Semua. Hai. Kemudian kita ada Nurin Atikah. Silakan Nurin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurin Atikah. Saya dari SMK Puteri Ampang. Hai semua. Hai. Seterusnya, silakan Desya. Salam sejahtera. Nama saya Desya Devi K. A. P. Damanja dari SMK Puteri Ampang. Hai semua. Salam sejahtera. Terima kasih. Seterusnya, silakan Ikmah. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Iqman Nasuah binti Dasrul dari SNK Puteri Ampang. Hai semua. Hai. Dan kita ada Izatul. Silakan Izatul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Izatul Hani binti Muzaffar Shah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang. Hai semua. Hai. Dan terakhir sekali kita ada Nabila. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Nabila binti Anissa dari SNK Puteri Ampang. Apa khabar? Baik Alhamdulillah nampaknya mereka semua ni ceria senyum je pagi-pagi ni walaupun dalam musim cuti persekolahan tetap bersemangat untuk belajar yang di rumah pun kekal bersemangat dan fokus sepanjang satu jam kita bersiaran. Baiklah Cikgu saya nak tanya sebenarnya hari ni kita nak belajar apa? Pasal dadu ke? Bukan sebenarnya, hari ni sebenarnya kita nak yeah. terokai satu subtopik daripada bab lima mm -hmm. iaitu taburan kebarangkalian iaitu yang merupakan 5.1. Okay. Macam cikgu cakap tadi, anak-anak semua jangan rasa gementar, jangan rasa takut, jangan rasa gerun. Okey, pertama set minda kita dan juga hati kita untuk kita belajar. Ha, sediakan dari segi nota, catatan, pen, kalkulator semuanya untuk kita terokai satu saja tajuk hari ini, Nisa. Mm -hmm. Iaitu subtopiknya 5.1 iaitu merupakan pemboleh ubah rawa. Okay Baiklah. Kalau saya di sekolah dulu, cikgu, saya selalu rasa susahnya lah matematik tambahan ni. Tapi sebenarnya tak susah pun tak kan? Tak susah pun sebenarnya. Ha. Ia bergantung pada diri kita. Kalau kita rasa susah, hmm, memang susahlah. Lah. Yeah. Ibalat kita tengok air eh tak best lah itu memang, memang tak akan minum lah. yeah. tapi kita tengok wow bestnya menarik lah Emmet eh, kita akan buat sebenarnya betul tu jadi sebelum kita teruskan pelajaran kita saya ada video khas yang ini saya kongsikan jadi jom sama-sama kita saksikan selamat bagi Masa untuk menyiapkan suatu lukisan adalah pemboleh ubah rawak selanjutnya. Hal ini kerana ia mempunyai nilai pemboleh ubah yang berada dalam suatu selang iaitu selang masa. Bilangan kali sebuah pasukan bola sepak menang dalam suatu pertandingan ialah pemboleh ubah rawak disekit kerana bilangan menang ini boleh dikira. Mungkin menang satu kali, mungkin dua kali, mungkin tak menang langsung. Sebab itulah kita panggil pemboleh ubah rawak disekit. itu dia perkongsian kawan-kawan kita berkenaan dengan topik kita pada hari ini nampaknya mereka memahami apa yang kita akan belajar dan kita akan sama-sama fahamkan sekiranya ada yang di rumah tu ada yang tak faham ke macam manakah boleh bersedia dengan pen dan kertas untuk sama-sama kita belajar dan buat latihan sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita kita akan beritahu seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras didik TV KPM KPM. Didik TV, KPM. Selamat kembali ke teras di didik TV KPM di mana topik kita hari ini adalah kebarangkalian di bawah subjek matematik tambahan kita ada cikgu Amir dan juga kawan-kawan saya dari SMK Putri Ampang jadi kita pun tak nak buang masa saya nak tanya kawan-kawan di Google Meet adakah anda sudah bersedia, bersedia maaf kalau dah bersedia boleh bagi nisa double thumbs up macam ni ya yeah, semua dah bersedia nampaknya cikgu jadi okay. jom kita mulakan silakan okay. cikgu okey biasalah kalau kita selalu tahu kalau kita berjalan pergi jauh ke mana sekalipun yeah. tanpa hala tuju mungkin boleh sesat jadinya. Mm -hmm. Betul tak? Betul. Ibaratnya kita belajar di atas lautan kalau tanpa hala tuju mungkin boleh kita sesat dekat laut. Betul. Sama juga dengan belajar. Okey, kita perlukan cikgu perlukan jelas terlebih dahulu apakah objektif dan juga hala tuju pembelajaran kita hari ini. Jadi, di sini cikgu paparkan tiga objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pertama sekali adalah untuk kita menjelaskan maksud pemboleh ubah rawak. Yang kedua adalah untuk kita membandingkan dan juga membezakan di antara pemboleh ubah rawak diskret dan juga pemboleh ubah rawak selanja. Mm -hmm. Dan yang akhir sekali di akhir siaran kita kita akan pastikan semua anak-anak dekat rumah sana akan faham berkaitan dengan bagaimana cara untuk kita membina jadual dan juga melukis graf taburan kebarangkalian bagi pemboleh ubah rawak diskret. Jadi semua anak, anak dan juga Nisa dah jelas di mana yeah. hala tuju kita hari ini. Betul cikgu. Okey, so jadinya ayuh kita mulakan. Jom. Tapi seperti sedia maklum, yeah. semua orang, Nisa sendiri pernah dengar berkaitan dengan perkataan kebarangkalian. Betul, Betul cikgu. tak? Ha -ha. Okey. Sebenarnya perkataan kebarangkalian ni kita pernah belajar di dalam subjek matematik masa tingkatan 4 Nisa. Betul? Ah, ha, iaitu dalam bab 9. Okey. Hmm. Jadi sebelum itu ayuh kita recall dulu Nisa. Baik. Apakah jadi fahamkan? Apakah yang dimaksudkan dengan kebarakalan? Dengan aktiviti magic kebarakalan. Magic cikgu. Kita kena kan belajar matematik. Ah, kita menyihirlah sikit pagi ni. Menyihir baik <laughs> cikgu ya. boleh cikgu. So, jadi macam mana? Apakah itu magic kebarakalan? Pertama sekali, pertama sekali cikgu akan paparkan 14 ikon hmm. yang akan dipaparkan yang melibatkan frontliner dan juga kenderaan. Okey, so jadi yang ikon pertama adalah polis. P O L I S. Okay. Seterusnya adalah post, P O S. Yang ketiga adalah bus, B A S. Mm -hmm. Nisah perasan tak? Kenapa cikgu mengeja ni? Betullah cikgu, saya pun tahu tanya-tanya ni apa sebenarnya yang cikgu nak kongsikan ni? Ah, sebenarnya kenapa cikgu mengeja? Sebabnya kejap lagi sihir ke kalian kita sejagat mm -hmm. lagi akan melibatkan aktiviti mengeja. Okey. Tapi kita tengok dulu apakah ikon lagi kita ada? Kita ada juga doktor. Kita ada juga guru. Okey. Kita ada lagi askar. Uh -huh. Okey. Dan van, V A N dan akhir kita ada lagi iaitu farmasi. Kita juga ada adalah akhir sekali bomba. Jadi keseluruhan ikon ini Nisa, kita ada adalah 14 ikon. Hmm. Uh -huh. Andai katalah Nisa. Yeah. Okey. Anda kata kalau cikgu nak pick satu, nak ambil satu. Uh -huh. Ikon post. Agak-agak Nisa, apakah kebarangkalian untuk mendapatkan ikon post tersebut. Nisa tahu tak? Sekejap. <laughs> saya rasa kan satu hmm. sebab saya nampak ada satu je gambar yeah. daripada 14. empat belas. Ya, yeah, pandai betul. Nisa. Wow. Okay, memang pandai Nisa. Memang betul iaitu satu daripada empat belas. Sejadinya kebarakan untuk mendapatkan post adalah satu daripada empat belas. Okay. Anda kata kalau kita nak dapatkan uh, kebarakan untuk doktor, mungkin kita boleh tanya dekat anak-anak dekat talian. Siapa nak cuba jawab? Okey, silakan Nurin. 3/14. Pandai Nurin, betul. Betul Nurin, tepat betul. sekali iaitu 3/14. Dan andai katalah untuk kita dapatkan kebarangkalian polis. Okey, agak-agak berapa? Berapa? Siapa nak jawab? Siapa cuba? nak jawab? Ha. Okey, Nurin teruskan. Ruyen. Dua per empat belas. Pandai, yeah. Rujian. itu kita ada dua polis per dengan jumlah semua iaitu empat belas. Juga bersama dengan satu per tujuh iaitu kita permudahkan. Yeah. Okay. Jadi, dekat sini mungkin uh, salah seorang di, di antara anak-anak yang berada dalam talian untuk kongsikan apakah formula untuk kita dapatkan ke barang kalian? Adakah nak kongsikan? Siapa nak kongsikan? Boleh angkat tangan. Okey, Okay Silakan, Izato. Okey, Rujian cara nak dapat kebarangkalian kalian ialah bilangan ikon dibahagikan dengan bilangan jumlah ikon. Pandai hmm. Hani, betul tepat sekali. Iaitu kalau dari segi uh, takrifan yang sebenarnya ada sebagaimana yang Hani bagi tahu tadi iaitu kebarang kalian PP itu mewakili probability kebarang kalian A itu adalah peristiwa A hmm. bersama dengan bilangan kesudahan peristiwa A kita bahagikan dengan ruang sampel yang yeah. kita ada. Okey. So, jadi itu adalah kita sudah terokai, sudah kita recall balik dah apa yang dimasukkan dengan kebarangkalian. Ayo Ayuh, ingat aktiviti kita tadi nak menyihir betul tak Nisa? Betul. Ah, So, ha. jadi macam mana sihir kita nak buat hari ini? Macam mana ya? Ah, so jadinya sihir kita hari ini, cikgu nak semua anak-anak dekat luar sana, dekat rumah yang tengah berada dekat kaca TV masing-masing, termasuk Nisa sekali. Ya, boleh. Okay. Nisa sekali pun boleh pilih satu ikon yang menambat dekat hati. Tapi jangan bagi tahu dekat mak sebelah, Okay. Jangan beritahu kat jiran sebelah. Jangan bagi tahu kat cikgu. Baik. Apakah ikonnya? Nisa dah pilih? Dah, sudah pilih. Okey, bagus. Anda katalah cikgu. Cikgu tunjuk dulu. Anda kata cikgu pilih adalah van. Okey. Okay. Jadi macam cikgu bagi tahu kita akan buat aktiviti mengeja tadi kan? Okey. Mm -hmm. Kita akan mengeja mengikut pusingan arah jam. Okey. Okey. So kita akan mula dengan mengeja. Contohnya kita akan mula mengeja selepas ikon polis ini. Mm -hmm. Okey, iaitu V A And kita berhenti dekat doktor. Uh -huh. Settle round pertama. Kita akan masuk pula round kedua. Okay. Kita akan masuk pula round kedua. Kita akan sambung lagi mengeja iaitu selepas doktor ini. Iaitu uh -huh. kita akan eja pula doktor. Iaitu D-O-K-T-O-R. Doktor. Jadinya kita akan buat beberapa pusingan anak-anak dekat rumah sana. Apabila okay. kita buat pusingan itu dan apabila kita tamat je, cikgu akan teka di mana tempat terakhir perhentian ikon semua. Tapi agak-agak Nisa kita nak buat tiga ke empat. Empat kali boleh Nisa? Boleh. Ya, Okey boleh? Okey jom kita cuba. Okey pertama semua dah pilihkan ikon kan? Mm -hmm. Betul? Alright. Kita mulakan dengan pusingan pertama. Okey boleh. boleh start. Okay. Mengajar. Okey. Sudah Nisa? Sudah. Okey. Anak-anak semua dah okay. sudah? Dah. Okey kita masuk pula round kedua. Ah, ha, Nisa boleh tunjuk dekat mana okay. jalan-jalannya. Sambung lagi. Okey dah. Okey sudah. Okey. Kita eh macam dah nampak je Nisa politik kat mana? Eh. <laughs> kita masuk lagi round ketiga. Okey. Okey dah. Sudah anak-anak? Sudah? Okey. Dan round <laughs> yang terakhir. Kita akan masuk kita sambung lagi round terakhir iaitu round keempat. Okey, dah. Sudah. Semua sudah. Sudah tak ada di mana lagi. tempat perhentian terakhir? Dah ada? Okey. So, ayuh biar cikgu teka. Di mana tempat Nisa dan juga anak-anak semua yang ada dekat rumah sana duduk sekarang? Okey. Okay. Okay, ya cikgu yakin. Okey. Bukan sebagai doktor. Betul ni, Sah? Betul. Ah. Ha, dan cikgu yakin juga adalah bukan sebagai bomba. Sebab so, bomba ada satu je. Betul ni, Sah? Betul. Dan Nisa sekarang ini duduk di tempat sebagai seorang guru. Betul tak? <laughs> Betul, cikgu. Kejap, saya speechless. Ya. Eh macam eh macam mana ha, ni? Ah, ini adakah ini sebenarnya adalah satu kebetulan apa yang cikgu tembak Aha. jawapan nisa ataupun ini adalah sebagai satu kebarangkalian. Hmm. Jadi sebenarnya inilah adalah kita akan rungkaikan, kita akan terokai satu cabang daripada kebarangkalian iaitu pemboleh ubah rawak, rawak pada hari ini. Baik. Oh, saya berdirilah bulu roma saya. Cikgu betul pula jawapan cikgu. Magic itu terjadilah. lah. Ha. Okey. Okey, jom cikgu. Alright, jom kita sambung lagi kepada pembelajaran kita hari ini. Dah standby. Okey. So, jadinya seperti sedia maklum, kita tarifkan dulu apa yang dimasukkan dengan pemboleh ubah rawak. So, jadi ikut tarifan pemboleh ubah rawak ialah suatu pemboleh ubah dengan nilai berangka yang ditentukan oleh satu fenomena. Sebagai contoh tadi Nisa tadi mm -hmm. Nisa tadi main lambung apa? Dadu. Betul. Mm -hmm. Itu merupakan satu fenomena mm -hmm. juga. yang mana? Sebagai contohnya, okey. Sebiji dadu adil dilambung sebanyak empat kali. Satu kali lambung, dua kali lambung, mm -hmm. tiga kali lambung, empat kali lambung, dan x tu pemulih ubah rawak adalah mewakili bilangan kali untuk mendapatkan nombor enam. Berapa kali kita boleh dapat nombor enam? Okey. Mungkinnya, okey, adalah tak dapat langsung. Yeah. Malangnya nasib lambung satu tak dapat, lambung kedua tak dapat. Okey, mungkin satu kali dapat. Dan mungkin adalah dua kali ataupun tiga kali mm. ataupun bernasib baiklah kita ni sehari ni. Yeah. Kita lambung empat-empat, empat-empat kali kita dapat. Yeah. Jadinya pembuluh ubah rawak X itu kita boleh takrifkan. Kita boleh wakilkan dalam bentuk tata tanda set iaitu X bersama dengan 0, 1, 2, 3, 3 dan 4. 4. Okey, nampak tak semua anak-anak dekat rumah sana? Senang je kan? Okay. Tak apa, kita tengok pula contoh kedua. Tadi kita main dadu ni, Sah. Yeah. Okay. Kita masuk pula permainan chess pula. Okay. Okay. Seorang so, pemain catur bermain sebanyak lima kali. Okay. Tadi ni, Sah, kita yeah. dadu berapa kali? Uh, empat. Empat kali. Mm -hmm. Jawapannya adalah kosong, satu, dua, tiga, empat. Yeah. Kalau kita main catur sebanyak lima kali, agak-agak apa jawapan ni, Sah? Kosong, satu dua tiga empat lima. Pandai nisa, simple <laughs> je kan? Matematik itu tambah hari buka lah susah sangat. Okay, yeah. So jadinya, contoh ini, okay, x itu mewakili bilangan kali menang. Okay, mungkin mm -hmm. macam nisa cakap tu kosong sampai lima, yeah. betul? Mungkin dia tak menang langsung. Mm -hmm. hmm. Okey, dia pun pergi lawan lagi sekali lagi mungkin dia menang satu kali saja. Yeah. Alright. Mungkin adalah dia menang dua kali, tiga kali. Empat kali. kali. atau pandailah sangatnya semua jadi menang. Mm -hmm. Okey. So jadinya X itu pemboleh rawak itu kita boleh tarifkan dalam bentuk tata tanda set X bersamaan dengan 1 0 1 2 3 4 dan 5. Begitu sahaja Nisa. Baik. Nampak tak Nisa? Nampak, saya dah nampak uh, bentuk uh, macam mana nak nak kita tackle lah pemboleh ubah rawak ni. Ha. Wow. Ya, yeah, senang je sebenarnya. Betul tak Nisa? Okey, baik. Okey. So, anak-anak rumah sana, kita terokai lebih sikit mendalam. Okey. Sejadi so, kalau perhatikan, kita sudah settle objektif pembelajaran yang pertama, hmm. iaitu menjelaskan maksud pemboleh ubah rawak, rawak. Okey. Boleh kita sambung lagi ke Boleh, kepada Chico. objektif kedua? Okey. So, tesis dia objektif kedua adalah kita nak bandingkan apakah yang perbezaan di antara pemboleh ubah rawak diskret dan juga pemboleh ubah rawak selanja. Okey. Sergem. So, Okey. Okey. So, jadinya pemboleh ubah rawak ini kita boleh bahagikan kepada dua anak. -anak. Okey. Pertama sekali adalah pemboleh ubah rawak diskret. Okey. Yang kedua adalah pemboleh ubah rawak selanjar. Okey. So jadinya apa yang dimasukkan diskrit itu? Mm -hmm. Okey. Diskrit itu ialah Nisa, pemboleh ubah rawak yang boleh ataupun yang mempunyai bilangan nilai yang boleh dibilang. Maksudnya mm -hmm. boleh dibilang 0 satu, dua, tiga. ah ha, itu maksudnya boleh dibilang. Dan selalunya dalam bentuk sifar dan integer positif. Mm -hmm. Atau kita panggil finite number lah. Alright. Yang mana berbanding pula dengan selanjar, Okay, kalau diskrit boleh bilang. selanjar pula agak-agak macam mana? Uh, yang tak boleh dibilang. Pandai Nisa. okay Cikgu tak ajar pun dah tahu dah. Alamak, takutlah saya. <laughs> so jadinya, sama juga selanjar itu simple saja iaitu pemboleh ubah rawak yang bukan dalam bentuk integer. Mm -hmm. Ha, bukan maksud dalam bentuk integer ni kalau tadi adalah integer 0 1 2 3 mm. dan seterusnya. Kalau bukan dalam bentuk integer ni macam 1.2, 1.3, ha itu bukan dalam bentuk integer. Dan nilainya berada dalam selang Masuk selang ni mungkin daripada kosong sampai ke 30. Itu maksudnya berada dalam selang. Hmm. Okay. So semua dah nampak eh, apa yang dimasukkan dengan pemboleh ubah rawak diskret dan juga pemboleh ubah rawak selanjar. Okay. So ada tak kita tanya anak-anak kita dekat yeah. dalam talian boleh ke Nisa? Boleh tak ada masalah. Okay. Ada tak anak-anak di dalam talian nak kongsikan satu ataupun dua contoh berkaitan dengan pemboleh ubah rawak diskret? Adakah nak Kan sini boleh kongsikan. Silakan Nabila. Okey okey silakan Nabila. Okey um, contoh kembali ubah rawat diskrit. Ah uh, contohnya dalam uh, seminggu uh, bilangan hari hujan seminggu. So, kad dalam seminggu. So kadang-kadang dalam seminggu sekali saja hujan atau mungkin tak hujan langsung. Hmm. Hmm. Betul. Pandai Nabila. Betul. Macam Nabila cakap tadi hmm. mungkin tak hujan langsung, Betul? mungkin satu hari hujan, mungkin yeah. dua hari hujan jadi angkanya tu kita boleh Bilang. Mm -hmm. ha. Sejadinya so, di sini cikgu kongsikan contoh pembuluh barawa diskrit yang lain lagi. Untuk kita nampakkan lagi pelbagai contoh fenomena yang ada mm -hmm. atas bumi kita ini. Sebagai so, contohnya, bilangan telefon bimbit yang rosak. Alah bulan lepas orang handphone cikgu rosak ni baru. <laughs> Okey. So jadi bilangan telefon bimbit yang rosak, mungkin tak rosak langsung. Mm -hmm. Mungkin rosak satu kali, yeah. satu rosak, mungkin dua rosak, tiga rosak. Jadi kita boleh bilang. Betul. Okay. Sebagai contoh lagi yang diskrip, bilangan lelaki dalam sebuah keluarga. Mm -hmm. Ah, kita ada 8 budak. Okay. Mungkin tak ada langsung lelaki, semua perempuan. Yeah. Okay. mungkin satu orang perempuan lelaki, mungkin dua orang lelaki. Maksudnya kita boleh bilang. Bila. Ha, berkira, okay. Yeah. itu adalah pemboleh ubah rawak diskrit. Okay. Baik. Kita masuk pula kepada pemboleh ubah rawak selenjar. Adakah anak-anak yang berada dalam talian nak kongsikan contoh? Siapa nak kongsikan contoh? Okey, Ikhmah okay, okay, silakan. teruskan. Uh, contoh pemboleh ubah rawak selenjar ialah uh, tempoh masa untuk menyiapkan suatu tugasan. Tempoh Kerana tempoh masa. masa itu berada dalam selang masa. Ah, okay, bagus, masa, pandai baik. dia bagi Dia bagi pasal tugasan kerja hmm. Semua anak-anak saya ni okay, Biasa cikgu percaya Semua anak-anak hmm. yang -anak di rumah sana Sentiasa siapkan kerja Dalam tempoh yang telah ditetapkan oleh cikgu di sekolah Bagus, contoh yang baik <laughs> untuk semua Bagus, cikgu okay, so Sebagai contoh lainlah Berkaitan hmm. dengan pembuli ubah rawat selanjar ini Sebagai contohnya Berat haiwan dalam zoo negara Agak-agak ha, haiwan apa ada dalam zoo negara ini, Sah? Ada zirafah. Oi ada badak, berat. Macam-macam ha, ada. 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 Ular. Ad, ular pun ada. Betul, macam-macam ada. Yeah. Mikroorganisma pun ada. Betul. Ada macam-macam lah. So, jadi kita bercakap pasal berat. Mm -hmm. Berat tu mungkin mikroorganisma adalah kosong perpulang, kosong, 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 mm -hmm. satu kilogram. Mungkin sangat kecil sangat. Yeah. Ada juga macam uh, macam Nisa cakap tadi, zirafah. Mm -mm. Mungkin dalam beberapa 100. uh, ratus, hmm, <laughs> kilogram ke. Jadinya berat itu adalah berada dalam selang. Hmm. Jadi bermula daripada kosong sampai ke contohnya adalah seribu kilogram. Baik. Bila dalam selang jadi itu adalah pemboleh ubah rawak selanjar. Selanjar, baik. Okey. Okay. Sebagai contoh lain, tinggi murid dalam suara sekolah. Hmm. Okay. Tinggi nisa berapa? 160 cm cikgu oh. tanpa kasut tumit tinggi. Oh. Oh. <laughs> cikgu rendah sikit 150 cm aja. Oh. Okay. Oi, Nisa lagi tinggi, tak apa murah rezeki. <laughs> Okey, sebab contohnya tinggi murid lah di sekolah. Okey, murid kita 150 cm hmm. mungkin ke 160 cm. Betul. Apabila dalam selang kelas, apabila dalam selang tinggi itu, jadinya ini adalah pemboleh ubah rawak apa Nisa? Pemboleh ubah, ubah rawak selanja cikgu. Ya, yeah, pandai Nisa. Okey, so itu adalah dua contoh. Ada yeah. banyak lagi sebenarnya fenomena-fenomena yang lain yang ada dekat luar sana. Baik. Okey. Okay. So jadinya Nisa, Objektif kita yang kedua adalah untuk kita bandingkan dan juga bezakan berkaitan dengan pembuluh baharawat diskrit dan juga selanjar. Kita Baik. dah settle ke belum Nisa? kita dah boleh tanda right dekat situ. Pandai betul. Sebenarnya kita sudah settle untuk objektif yang, yang kedua. Yang kedua. Baik. Senang tak Nisa sebenarnya? Setakat ni senang. Saya tertanya-tanya tau sepanjang hmm. saya belajar daripada awal tadi, macam mana masa sekolah dulu saya boleh tak faham, tergaru-garu kepala. Mungkin dulu tak beri perhatian dengan betul-betul kot. Maaf ya cikgu. Okey, baiklah kita akan berhenti seketika. Kita akan kembali selepas ini ke teras Direct TV KPM. KPM. Didik TV, KPM. terima kasih kerana masih setia menonton teras di Didik TV KPM. Kita masih bersama dengan Cikgu Amir dan kawan-kawan saya dari SMK Puteri Ampang tadi. Kita dah tik objektif yang kedua dan kita akan pergi kepada objektif yang ketiga. Silakan Cikgu Amir. Betul tu Nisa. Sebagaimana yang telah dimaklumkan oleh Nisa tadi, ya. kita akan sambung kepada objektif yang ketiga. Iaitu bagaimana cara untuk kita membina jadual dan juga melukiskan graf. Ha, hmm. ini adalah part yang susah lah sikit tapi tak adalah susah Okey, kalau tengok jari Nisa kena nampaklah simple Baik. je sebenarnya. Okey, ayo kita teruskan eh. Okey. So jadinya kita mulakan dengan contoh. Okey. Contoh yang pertama. Okey. Sebagai contoh anda katalah tadi kita nak main dadu dan yeah. main catur. Ini kita main benda lain pula. Kita yes. ambil barang pula Nisa. Ambil barang. Baik. Ha. Anda katanya dalam satu kotak tu ada tiga biji gula-gula. Mm -hmm. Okey. Dan juga ada empat paket biskut. biskut. Maksud totalnya berapa sah? Ada tujuh. Ada tujuh, pandai. So jadinya satu item dikeluarkan. Daripada tujuh itu kita ambil satu item. Okay. Then kita kembalikan semula sebelum item kedua dikeluarkan. Maksudnya hmm. tadi kita ada tujuh, kita ambil satu kita tengok. Oh benda ini kita dapat. Hmm. Lepas tu kita masuk balik. Agak-agak berapa lagi yang ada dalam tu? Still masih tujuh. Pandai, betul. Hmm. Iaitu masih lagi tujuh. Baik. Okay. So jadinya proses ini diulangi sebanyak dua kali. Tak payah banyak. Tadi empat kali, lima kali ni kita buat dua kali je. Ambil, tengok, letak balik, ambil pula. Dua kali saja. Okay. So jadinya pemboleh ubah rawak x, okay, mewakili bilangan kali gula-gula dikeluarkan. Hmm. Ha. Daripada kotak itu, senaraikan semua pemboleh ubah rawak x ni. Apakah nilai yang mungkin bagi x? Bagi x. Okay. Okay. Jadi kita mula simple saja kita boleh mulakan dengan cara buat peta pokok. Okey. Hmm. Anda kata kita cabut pertama, mungkin kita boleh dapat gula-gula. Ya. Yeah mungkin kita bukan dapat gula-gula iaitu biskut. biskut. Okey. Kita itu cabutan pertama kita masuk balik Nisa. sah. Lepas tu kita cabut lagi yang kedua. Kedua. Okey. Benda sama juga. Yang kedua itu kalau kita dah dapat gula-gula mungkin juga kita di cabutan kedua kita dapat gula-gula lagi. Ya. Yeah. Mungkin kita dapat adalah biskut. Mm -hmm. Sama juga di sini kalau pertama tadi kita dapat biskut mungkin kita akan dapat gula-gula ataupun biskut juga. Biskut. Okey. Alright. Jadinya apakah kesudahan sampel yang kita ada? So jadinya adalah sampel kita ada adalah GG. Gula-gula nampak tak caranya? Gula-gula. Okey. Yang kedua adalah GB. Gula biskut. biskut. Yang ketiga adalah BG iaitu biskut, gula biskut gula-gula. Okey. Dan yang akhir sekali adalah biskut biskut BB. Okey, nampak semua? Simple je kan? Tapi soalan kita adalah... Untuk kita senaraikan nilai yang mungkin bagi... X. X. Apakah itu X? Kita tengok soalan kita balik. Mm -hmm. Apa X tu? Oh? Dia kata X itu adalah... Bilangan kali untuk dapat sebiji gula-gula. Huruf G tu. Okay. Kalau kat sini berapa kali kita ada huruf G tu Nisa? Dua. Ya. Yeah. Jadinya dua-dua. Mm -hmm. okay. So GB. Gula-gula berapa kali? Satu. Satu kali. BG. Gula-gula? Satu, satu kali. Jubat. Satu kali. Dan BB? Tak ada. Tak ada gula langsung. Hmm. Jadi kosong. Alright. So, jadi nilai X itu adalah kita boleh cakapkan dia adalah ditarifkan dalam bentuk tata tanda set adalah X sama dengan kosong, satu ataupun dua. dua. Itu sahaja. Okay. Hmm. Okay, nampak Nisa? Saya rasa saya macam dah nampak uh, corak uh, untuk mendapatkan kebarangkalian mengikut soalan tersebut. Baik baik, baik okay. di anak, di rumah pun mengikuti sama-sama ya. Jom jom. Baik. Okey. Kita sambunglah contoh kedua lebih mendalam sikitlah. Baik. Okey. So, sebagai contohlah menerangkan dan juga mewakilkan taburan kebarangkalian bagi pemboleh ubah diskrit diskret dalam jadual dan juga graf. graf. Ini objektif yang ketiga kita. Okey. So, jadi taburan kebarangkalian bagi suatu pemboleh ubah diskrit diskret ialah suatu jadual ataupun graf. Okay. yang mengaitkan setiap kesudahan daripada suatu eksperimen dengan kebarangkali kesudahan itu berlaku. Andai katalah, amnya okay. jika X itu mewakili pembaluh ubah rawak adalah, maka kalau PX ini, macam tadi cakap P itu apa? Probability. Mm -hmm. Jadi PX ini mewakili kebarangkalian X berlaku. Okey. So, PX equal to R adalah pula mewakili apa? Mewakili adalah kebarangkalian bagi suatu nilai tertentu. R berlaku. Okay. Tak apa. Kita tengok contoh. Baru kita akan nampak dengan simple je benda ni. Okey. Okay. So akan contoh je. Kita tengok contoh yang kedua Nisa. Okey. Tadi kita ambil barang. Ini kita kembali pula main dadu. Baik. Ha, dadu lagi. Okey. Sebiji dadu dilambungkan dua kali. Satu kali. Dua kali. Okey. X mewakili nilai nombor dua. Nisa tadi cari nombor enam kan? Ya. Ini kita letak nombor dua. Boleh Nisa? Boleh. Okey. Anda kata untuk dapatkan nombor dua. Soalannya pertama dia kata lukis gambar rajah pokok yang kita buat tadi. Mm -hmm. Yang kedua adalah senaraikan semua nilai x Q1 tadi. Okey. Yang ketiga adalah senaraikan taburan kebarangkalian. Ini adalah benda yang baru kita nak masuk. Mhm. Mm Okey. Daripada kebarangkalian yang kita dapatkan itu, kita akan lukis graf. Okey. Nampak soalannya? Okey. Okay. Kita tengok kita selesaikan dulu soalan yang pertama itu soalan A. Yaitu untuk lukis Raja gambar rajah pokok. Oh, betul. Okey. So Jadinya pertama sekali, okey, anda kata kita lambung pertama, okey, mungkin kita dapat nombor 2, D. Okey, mungkin juga kita tak dapat nombor 2. Mhm. Okey. Jadi kebarangkalian, okey, nombor 2 dekat dadu ni ada berapa? Ada satu je cikgu. Ada satu. Ha. Okey, kalau satu saja, ada berapa semua permukaan dekat dadu tu? Ada enam. Ada enam. Ha. Jadi berapa kebarangkalian untuk dapatkan nombor 2? Satu per enam. Pandai Nisa. Nisa memang pandai sebenarnya. Okey. Jadi, kebarangkalannya adalah untuk dapat nombor dua adalah satu per enam. enam. Jadi, kalau bukan nombor dua, ada berapa yang bukan nombor dua kat dadu tu? Ada lima. Betul. Ada lima. Lima daripada? Enam. Enam. So bukan nombor dua adalah lima per enam. Okey. Itu adalah lambungan pertama. Kita ulang lagi. Kita lambung sekali lagi anak-anak. Okey. Kita lambung sekali lagi. Kita dapat juga benda yang sama. Mungkin nombor dua... Ataupun bukan nombor 2? Kebarangkalan dia masih lagi sama. 1 per 6 dan juga 5 per 6. Begitu juga dekat bahagian bawah tu. So. Okay. So, jadinya kesudahan dia Nisa. Okay. Mungkin kita boleh tanya dekat anak-anak dekat dalam talian lah. Mm -mm, boleh. Agak-agak siapa nak tolong jawab dekat cikgu. Apakah kesudahan yang ada dekat sini? Siapa nak bantu? Siapa nak bantu cikgu boleh? Desha boleh Desha? Silakan okay. Desha. Okey, Desha boleh bantu. Apakah kebarangkali ataupun kesudahan yang kita ada dekat sini Desha? BB. Betul. BB. Betul. BB. Betul. Dan BB. Pandai Desha. Semua hmm. anak-anak cikgu ni lah. Memang betul-betul menjadi. Okey. Hmm. So, Semuanya pertama adalah kita ada DD. Ikut ini saja. Hmm. Okey. Yang kedua adalah DB. Okey. Dan yang ketiga adalah BD. BD. Dan yang keempat adalah B. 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 Ha, iaitu bukan nombor dua, bukan nombor, nombor dua. dua. Alright. Itu sahajalah kesudahan yang kita ada. Hmm. So, jadi, nampak tak soalan yang pertama itu, Nisa? Mm -hmm. ha, kita dah selesaikan itu, kita lukis gambar rajah pokok. pokok. Dah settle. Okay? Boleh kita sambung kepada soalan kedua? Baik, silakan cikgu. Okay. Soalan B pula dia kata, senaraikan nilai X. Okay. Mm. X itu apa benda? Kita kena tengok balik. X itu adalah Kebarangkalan nombor 2 muncul. Dua muncul. Hmm. Ha. Kalau sini ni saya dah boleh nampak dah ni. Berapa kali nombor 2 muncul betul tak? Betul. Tak so, okay. apa kita tengok. Dekat slide seterusnya. Okey. Sejadinya so, kalau DD berapa kali dia muncul Nisa? Dua kali. Dua kali. Kalau DB berapa kali? Satu kali. Cik. Satu kali pandai. Kalau BD? Satu kali juga. Pandai. Kalau BB? Tak ada kali. Ngam Tak ada kali. Okay. <laughs> betul. So jadinya dekat sini kalau kita perhatikan apakah nilai yang mungkin bagi X itu adalah? kita boleh tarifkan dalam bentuk tata tanda set iaitu kosong kali, satu 1 kali, kali, dua kali. Mm -hmm. Simple saja. Betul tak? Okay. Betul. Okay. So, jadi kita pergi pula kepada soalan yang C. Iaitu benda baru yang cikgu bagi tahu tadi. Iaitu kita nak masuk berkaitan dengan taburan kebarangkalian. Kebaran nah, kita nak cari apakah kebarangkalian bagi setiap situasi itu. Mm -hmm. Okay. Bagi setiap nilai X. Okay. Sejadinya, cikgu bawa lah. Maklumat daripada soalan A. Kebarangkalian untuk dapatkan nombor 2? 1 per 6. 1 6. Okay. Kebarang untuk dapat bukan nombor 2 Iaitu 5 per 6, 5 6. So, Jadinya itu maklumat daripada A okay. Cikgu awak lagi maklumat daripada soalan B mm -hmm. Iaitu kesudahan yang kita ada X sama dengan 2 2 kali mm -hmm. nombor 2 1 1 dan juga kosong. Ini maklumat yang kita buat tadi okay. Soalan C pula ni Kita yeah. ada nak cari taburan kebarangkalian. Hmm. Okey. Dengar ya anak-anak. Okey. Kita ada beberapa kes. Okey. Yang mana pertama, kebarangkalian x sama dengan 2. Hmm. Okey. Kalau perhatikan gambar rajah table yang kita buat sini, berapa kali yang kita ada x sama dengan 2 Nisa? Um, empat kali. Empat eh. kali. Eh, dua Nisa, x eh. sama dengan dua. Iaitu kita <laughs> ada satu kali satu je. Satu kali. Ha, satu kali je. Ini baru kali pertama baru Nisa salah. <laughs> tak apa. Kita ada satu kali saja dua. Okey. Iaitu X sama dengan dua. Ini X sama dengan dua. dua. Kita ada satu kali saja. That's why. Apakah X sama dengan dua itu? Iaitu kebarang kalian bagi untuk dapatkan nombor dua Aduh. dan nombor dua. Ah, oh, ha. okay. Apabila cikgu sebut perkataan dan. Okey, anak-anak pernah belajar matematik iaitu bab kebarang kalian. Kalau dan ini, mm -hmm. okey, mewakili untuk operasi apa? Siapa dekat dalam talian nak bantu cikgu? Operasi apa? Operasi apa kalau kita sebut dan? Okey, ha. Hani, boleh? Zato, silakan. Zato Hani ha. Jarak. Pandai. Ngamlah semua nama cikgu ni. Okey, iaitu mewakili operasi darab. Darab. Okey. Jadi kita kena darabkan untuk kebarangkalian untuk dapatkan nombor dua kena darabkan untuk kebarangan kalian untuk dapatkan nombor 2. Oh. Kita ada 2 tak di lambungan, betul yeah. tak? Okey. So jadi berapa kebarangan kalian untuk dapat nombor 2? That's why cikgu bawa soalan A hmm. tadi. Okey, iaitu 1 per 6 darab. darab dengan berapakah kebarangan kalian untuk dapat nombor 2? 1 per 6 juga. Ya, yeah, 1 per 6 juga. So, jadi kita darab saja 1 darab 1 dapat 1, 6 darab 6 36. Juga bersama dengan 0.03. Kosong kosong Inilah kebarangan kalian x sama dengan 2. Nampak tak Nisa? Okey. Okay. Simple je kan? Baik. Ha, Itu ingat tapi cikgu cakap kita ada beberapa situasi. X sama dengan 2, kita ada X sama dengan 1 dan X mm. sama dengan kosong. Kita cari pula yang kedua. Sebabnya dia kata nak senaraikan taburan ke kebarang kalian bagi semua. Semua. X sama dengan 2, X sama dengan 1 dan X sama dengan kosong. Kita kena cari semua itu. Baik. So, jadi kita cari pula X sama dengan 1. Dekat sini Nisa, kita ada berapa kali 1 tu? Dua kali. Ya, yeah, betul. Iaitu untuk DB, d dan b mm -hmm. atau b b dan, dan d. d kalau kita cakap tadi dan adalah operasi darab, darab. Okay. kalau atau agak-agak operasinya apa Nisa? bahagi no eh tambah ya yeah, betul ah <laughs> iaitu <laughs> melibatkan operasi tambah. tambah kalau dan tadi adalah darab, darab. kalau atau adalah operasi tambah mm -hmm. okey sejadinya so, adalah operasi kat sini adalah operasi tambah Ha. Situasi pertama tadi adalah untuk kes yang pertama ini DB atau tambah untuk B dan D. D okey. Okay. So kita carilah kebarangkalian dulu. Okey. Sejadinya so, pertama adalah kebarangkalian untuk nombor 2. Ha. darab dengan lima bukan per nombor 2 iaitu 5/6. Mhm. Setel untuk DB. Atau tambah okey. Kebarangkalian untuk bukan nombor 2 iaitu 5 per 6. Mm Darab dengan kebarangkalan nombor 2 iaitu 1 per 6. Pandai Nisa. Okay. Ha. So, jadi yang ni operasi ni tekan kalkulator je. Kita ada teknologi kan? Betul. Tak payah nak congak-congak. Ambil kalkulator tekan je terus je Nisa. Kita akan dapat jawapannya 10 per 36. 36. Juga kita perkecilkan sikit dia bersama dengan 5 per 18. 18. Betul Nisa. Ataupun dalam perpuluhannya adalah 0.28. Okey, nampak tak Nisa? Okey. Okay. Ingat, kita tadi nak cari kebarangkalan untuk berapa? Satu Semua sahaja ke dua sahaja S. ke? Semua, Semua kan? Uh -huh. okay. Jadi yang mana lagi kita tak cari? Yang kosong, cikgu. Betul, Nisa. Iaitu kita tak cari lagi apakah kebarangkalan bagi X sama dengan kosong. kosong. X sama dengan kosong, ada berapa kali tu kosong? Satu kali. Ya, yeah, iaitu apa benda? B dan B. Betul. Ha, iaitu kita kena cari apakah kebarangkalian untuk dapatkan bukan nombor 2 dan bukan nombor 2. Apabila cikgu sebut dan tadi, apa operasinya Nisa? Darab cikgu. Ya. Yeah. Pandai. Sejadinya so, X sama dengan kosong iaitu P kebarangkalian bukan nombor 2 dan yeah. juga bukan nombor 2. Okey. Sejadi so, bukan nombor 2, 5 per 6. Ya. Yeah. Okey. Dan darab 5 per 6. 525 anda darat 636. Ya. Yeah. Okey. So ia juga bersama dengan 0.69. Jadi kita dah settle dah. Soalan C. Semua kebarang kalian dah ada dah. X sama 2 dah. X sama dengan 1 sudah. X sama dengan 0 pun sudah. Mm -hmm. Settle lah soalan ini. Senang wow. tak Nisa? Sebenarnya senang kalau kita betul-betul mengikuti, kalau kita rajin buat latihan dan kalau salah jangan malu, tak apa gelakkan jadi diri kalau salah dan tanya apa yang betulnya dengan cikgu, jangan malu untuk kita mengulang kaji dan belajar dengan cikgu atau dengan kawan-kawan kita, betul tak cikgu? Betul, ha. betul. Sebenarnya anak-anak semua pun jangan terasa segan untuk ya. melakukan kesalahan. Betul. Semua orang melakukan kesalahan, betul tak? Hmm. Okay. Tapi di dalam kita melakukan kesalahan, kesalahan sebenarnya kita belajar satu perkara yang sangat penting iaitu kita belajar dari segi pengajaran. Hmm. Cikgu percaya tadi kita mungkin kita ter Tersilap buat tersilap langkah ke tersilap sebut ke untuk next next time kita tak akan buat kesalahan tu. Mm -hmm. Betul tak? Sama juga dengan belajar. Anak-anak okay. dekat rumah sana jangan rasa takut. Eh, tak naklah buat emek. buka je. Allah mengantuk terus tidur jangan kan. <laughs> Okey, belajar dulu. Tak fahamlah cikgu, tanya dengan kawan-kawan, mm -hmm. tanya dengan cikgu-cikgu. Simple saja konsepnya. Okey. Yeah. Boleh kita sambung soalan boleh. D ni sah? Jom cikgu. Anak-anak boleh standby? Okey, ready semua. Okey, soalan D pula. Okey, yaitu Okey, ini cikgu jadualkan dia. Mm. Okey, yang mana X sama dengan kosong. Okey, satu dua iaitu ini nilai kebarang kalian yang pertama. Okey, X sama kosong, X sama dengan satu dan ini adalah X sama dengan dua. Mm -hmm. Okey, soalan D pula, apa pula dia tanya? Seterusnya, ha, ingat tadi, kita nak sebenarnya objektif kita, kita nak lukis graf. graf. Ha, ini sebenarnya objektif yang kita paling utama mm -hmm. yang dalam untuk yang ketiga ini. Iaitu kita lukis graf bagi taburan kebarang kalian. Right. Jadi cikgu bawa maklumat yang kita dapat daripada C. Iaitu kebarangkalian. Yang kita cari tadi, di? Mm -hmm. X sama dengan kosong. kebarangkalian X sama dengan kosong. X sama dengan satu. satu. X sama dengan dua. dua. Betul ni so. Jadi ini cikgu bawa. Okay. Yang ni adalah bersama dengan kosong poin kosong tiga. Yang ni bersama dengan kosong poin dua sembilan. Yang ni bersama dengan kosong poin kosong. Kosong Oh Sorry. 0, 0. point sorry 69 yang tu 28. Ini 28. lapan. Okey, ini 0.69. Okey, dalam perpuluhannya. Okey. Sejadinya, so, pertama nak buat graf seperti <coughs> biasalah, kena ada graf lah. Betul. Okey. Kalau dekat atas graf ni biasa Nisa dulu buat letak apa? Uh, garis paksi X Panda. dan Y. Ya, X. Okay, betul. Yaitu kita kena buat paksi lah, paksi X dan juga paksi Y. y. Okey. Dekat paksi X ni kita akan letak apa? Yaitu kita akan letak adalah R iaitu nombor 012. 2. Yang mana di paksi Y pula adalah kita akan letak adalah kebarangkalian mm -hmm. iaitu x sama dengan r kebarangkalian. Okey. Sejadinya so, kita pertama sekali kita akan masuk dulu skala. Di paksi adalah 0 1 dan juga Dua. dua. Kenapa kita berhenti dua? Nak sampai lagi tu rasa sebab tapi kita ada kat sini sampai dua. Sampai dua saja. Betul. Okey. Dan sama juga di paksi Y kita letak skala iaitu kosong, 0, 0.2, 0.4, 0.6 dan 0.8. Untuk skala ini ia bergantung kepada nilai yang kita ada. Uh -huh. Okey? Alright. So jadi kita plot sajalah simple je. Sebab kita dah ada pun nombor tu cikgu kan? Betul kita Nisa. <laughs> Okey, kosong untuk X sama dengan kosong. Nilai dia adalah 0.69. Jadi kita plot. Dapat grafnya. Okay. Simple kan? Betul. Okay. okay. Kalau untuk satu, berapa nilainya? 0.28. So terus dapat 28. Hmm. Begitu saja. Dan yang terakhir sekali, X sama dengan 2. Nilainya adalah 0.03. Dekat sini. Ha. Ah. So, siap. Settle. Okay saja. Macam tu je? Ya. Yeah. Okay. Macam itu saja. Okey. <laughs> saya so, masih terpana melihat betapa mudahnya uh, matematik tambahan ini sebenarnya. Okey, baik. Alright. So, settle saja. Okey. Nisa nak tengok satu contoh lagi ke macam mana? Uh, saya rasa saya kena kena berhenti kat seketika banyak hmm. yang perlu hadam. Uh, saya kira kawan-kawan ni semua masih okey ya. Okey, mereka masih okey. Kita akan berhenti kat seketika jadi jangan ke mana-mana kembali selepas ini di teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. kembali menonton teras Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Sebentar tadi, daripada awal tadi kita dah belajar macam mana kita nak jelaskan maksud berkenaan dengan pemboleh ubah rawak dan kita dah belajar macam mana nak banding, uh, bezakan pemboleh ubah rawak yang diskrit dengan selanja dan kita telah mencapai Objektif ketiga kita iaitu untuk uh, melukiskan uh, graf, kita buat jadual dan kita telah buat latihan bersama-sama. Mungkin Cikgu Amir boleh tunjukkan uh, contoh uh, bentuk soalan yang adalah uh, untuk uh, uh, mata pelajaran kebarangkalian ini. Boleh-boleh boleh, tak ada masalah. Okay, seperti yang sedia malam, macam ni saya cakap, kita hmm. dah settle tiga-tiga objektif sebenarnya. Yeah. Okay, Yang ni Cikgu mungkin boleh kongsikan adalah contoh Soalan lain yang mungkin dia mungkin dia boleh tanya. Ya. Kalau dia ikutkan jegu uh -huh. sampai kemalam tak habis. Ya betul cikgu. Ya. <laughs> Tapi tak apa, kita tunjukkan saja contoh uh -huh. okey macam mana antara bentuk-bentuk soalan yang lain lagi dia tanya. Uh -huh. Okey, uh -huh. tadi kita main dadu, okey ini sebagai contohnya kita main pusing roda. pula, roda uh -huh. pula. Ha kita pusing roda impian. Okey. Soalan contoh benda yang sama saja, stepnya sama saja. Yaitu uh -huh. pertama sekali adalah jadual iaitu kita nah. pertama kena buat adalah peta pokok peta pokok okey yang ini dia lambung tiga, dia pusing tiga kali mm -hmm. jadi pertama saya tekan peta pokok dan juga dapatkan kebarang kaliannya mm -hmm. macam kita buat tadi okey lepas tu yang kedua adalah kita akan senaraikan semua kesudahan yang kita ada macam kita guna cara tadi mm -hmm. y y y y G, y mm -hmm. dan seterusnya okey jadi lepas tu kita cari kebarang kaliannya Baik. iaitu y dan y dan y mm -hmm. kalau dan apa Nisa? Darab. Pandai. So, jadi kita darablah Satu per empat darab dengan satu per empat darab dengan satu, satu per, per empat. empat. dan seterusnya. Ya, yeah, kita akan dapatlah kebarang kalinya satu mm -hmm. per enam empat. Sama juga dengan YYG. Mm -hmm. nah, iaitu satu per empat. Okay. YY iaitu satu per empat lagi darab satu per empat. Mm -hmm. Darab dengan G iaitu tiga per empat. Mm -hmm. Dapatlah nilai seterusnya. Begitu sama juga dengan bawah sana. Baik. Simple saja. Okay. Okay. Dan X equal to R. Okay. Iaitu apakah nilai kita? Itu kita nak cari Y tadi. Iaitu kita ada tiga Y kat sini. Mm -hmm. Laki okay, x kita adalah kita nak cari y, mm -hmm. Iaitu yellow yang. Yeah. Then yang kedua adalah dua ada dua tiga kali, mm -hmm. and then satu tiga kali. Then tak ada langsung y, GG, kosong kosong. Mm -hmm. Dari seterus itu kita buat adalah cari beberapa kali bagi setiap nilai x mm -hmm. x sama kita, dengan kosong. Kira-kira tadi. Ha, kira gue. macam tadi. X sama kosong dapat x sama dengan satu dapat ingat mm -hmm. atau adalah operasi tambah. tambah. Ha. Mm -hmm. So dapat jawapannya x sama satu. X sama dengan dua pun sama. Last kali adalah X sama dengan 3 pun sama. Okey. Alright. So kita jadualkan ia. Yeah. X sama dengan kosong, satu, dua dan tiga. Hmm. Kita nak lukis graf kan? Kita kena ada nilai. X sama dengan kosong, satu, dua, tiga dah ada. Dan kita nak cari kebarang kalian. Untuk paksi Y. But... Pun dah ada. Okey. Uh -huh. So jadinya, seperti biasalah Graf. Macam ni saya cakap tadi. Lukis plot paksi pasi X dan Y. Paksi X apa tadi bawah? Uh, R. Pandai. Paksi Y apa? Kebarangkalian yeah. Pandai Nisa So jadinya Masukkanlah nilai 0, 1, 2 Tadi kita berhenti 2 Yang ni 3 Sampai 3 ha? Sebab kita ada 3 nilai X Baik. tu So jadi sampai 3 Paksi Y kebarangkalian Kita masukkan mm -hmm. Jadi kita plot untuk X sama dengan 0 Dapat Pertama 0.4219 Plot untuk X sama dengan 1 Pun sama Nilai yang sama Okey. X sama dengan 2 Pun sama Okay. dan akhir sekali adalah x sama dengan 3 dekat situ kita plot Okay. Okay, so settle saja. Yeah. Stepnya sama je sebenarnya hmm. Nisa, tapi bentuk-bentuk soalan saja yang boleh dia pelbagaikan hmm, untuk kita. Baiklah. Nampaknya cikgu kan. Macam cikgu cakap tadilah kalau kita hmm. teruskan berbincang ni sampai malam pun tak habis. Tapi sebenarnya kita pun dah tiba di penghujung rancangan. Cikgu. Alah, dah nak habis punnya kita Nisa. dah nak habis rupanya. Jadi saya nak hmm. kawan-kawan kita ni semua okey je ada tadi yang menjawab soalan. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih cikgu Amir dan juga kawan-kawan saya dari SMK Puteri Ampang. Mungkin cikgu boleh kongsikan uh, rumusan hmm. daripada apa yang kita telah pelajari pada hari ini iaitu pemboleh ubah rawak. Okay betul. Mungkin kalau nak cikgu, cikgu ha. rasa macam anak-anak dalam talian excited lah. Yeah. Macam proaktif hari ini. Okay, boleh tak Nisa kalau kita minta anak-anak yang buat rumusan hari ini? Boleh, tak ada masalah. Siapa, siapa nak bantu cikgu tu buat rumusan? Ha, silakan. Okey, oh, Izzah Tuhan ni. Okey, okay, semangat. Okey, boleh? Okey, apa yang saya pelajari hari ini ialah pertama, saya dapat jelaskan maksud pembuli ubah rawak. Dan yang kedua, saya dapat membezakan antara pembuli ubah rawak diskrit dengan pembuli ubah rawak selanjar dan yang ketiga, saya dapat tahu cara untuk membina jadual dan lukis graf taburan kebarang kalian untuk uh, pembola barawak diskrit. Baik, Betul. terima kasih. Dan Betul. itu telah menjelaskan bahawa objektif kita daripada awal tadi telah pun dicapai dengan baik. Diharapkan yang di rumah pun telah mengikuti dengan baik apa yang kita pelajari pada hari ini. Dan uh, tuliskan tips dan juga nota yang telah dikongsikan. Saya nak tanya mungkin dengan Desia. Desia, awak rasa sebenarnya topik ini senang atau tidak? Uh, kalau buat banyak latihan dan senang. Ha, kalau buat betul. banyak latihan itu salah satu kunci ya cikgu ya betul. kalau matematik ni buat banyak latihan <laughs> je betul. kan. Betul. Baiklah sekali lagi terima kasih kepada cikgu Amir ataupun cikgu uh, Amiruddin Razali dari SMK Puteri Ampang dan juga kawan-kawan saya di sini yang kita ada kita ada Ruien, kita ada Nurin, kita ada Desia, kita ada Ikmah, Izatul dan juga Nabila. Terima kasih kepada semua yang menonton. Insya-Allah kita akan jumpa lagi InsyaAllah. di episod yang akan datang setiap hari teras bersiaran 8 pagi hingga 10 pagi. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. most of the students assume that maths is a killer subject and difficult to score but actually it's not learning maths with full of passion and interest is an important fact to succeed in maths practice makes perfect do more exercises in this subject to be excellent throw away all your fears don't give up keep trying you will achieve all the best good luck. Saya harap semua calon-calon akan menjaga kesihatan kerana badan yang sihat datang di daripada otak yang cerdas, dapatkan tidur yang cukup supaya dapat mengikuti pembelajaran yang dilaksanakan di rumah dengan tidak Jadi, apabila kita kira, badan kita sihat, tempat belajar kita tenang dan kondisi, insyaAllah yang memakai tempatan. tv kpm